Halo Malaysia, selamat pagi, salam sejahtera Malaysia. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Sebelum kita mulakan berita hangat pada hari ini, untuk anda yang baru pertama kali, silalah untuk sudi tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga tinggalkan komen anda, kerana setiap komen anda amatlah dihargai. Berita hangat hari ini, daripada channel ini, Denyut Nadi, suara rakyat bergema terus-menerus di dalam channel ini. Setiap hari kita membawakan berita-berita terbaru yang pastinya dinantikan oleh seluruh rakyat Malaysia. Kita akan mulakan berita kita. 1, 2, 3. Berita mula sekarang. Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi. Berita terkini yang amat menggemparkan daripada seluruh dunia. Berita yang sentiasa dinantikan adalah perkembangan-perkembangan terkini untuk Dato' Sri Najib Tun Razak, yang walaupun beliau sudah dimasukkan di penjara, tetapi seluruh rakyat Malaysia masih lagi ingin mengikuti perkembangan terbaru daripada Dato' Sri Najib Tun Razak. Berita terkini throwback bertarik 26 Oktober 2018. Rupa-rupanya, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, gelaran kebesaran Datuk Seri Najib Tun Razak dan juga Rosmah Mansur sudah pun ditarik oleh Istana Besar Seri Menanti. Berita dipetik daripada BH Online bertarik 26 Oktober 2018, tajuk berita Istana Besar Seri Menanti tarik balik darjah kebesaran Najib dan Rosmah Mansur. Malu apa bosku? Berita penuh. Istana Besar Seri Menanti menarik semula pengurniaan darjah kebesaran bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak serta isterinya Datin Seri Rosmah Mansur berkuat kuasa dengan serta merta. Setiausaha Kerajaan Negeri merangkap pendaftar darjah Dr. Razali Abdul Malik berkata penarikan semula itu membabitkan darjah Seri Utama Negeri 9 SPNS yang membawa gelaran Datuk Seri Utama kepada Najib dan darjah Seri Paduka Tuanku Jaafar yang amat terpuji SPTJ yang memberi gelaran Datuk Seri kepada Rosmah Mansur. Beliau berkata pembatalan dibuat selepas mesyuarat khas pengurniaan darjah kebesaran bintang dan pingat yang diadakan di istana berkenaan pada hari tersebut. Pengurniaan SPNS kepada Najib Razak pada 2005 dan telah ditarik balik serta merta mengikut Warta Kerajaan Jilid 59 nombor 5 bertarik 2 Mac 2006 kata pengumuman tersebut. Pengumuman itu juga menyebut dalam mesyuarat itu juga memutuskan bahawa pengurniaan SPTJ kepada Datin Seri Rosmah Mansur turut ditarik balik serta merta. Katanya dalam kenyataan pada hari tersebut. Menurutnya lagi, pengurniaan SPTJ itu diberikan kepada Rosmah Mansur pada 2006 mengikut Warta Kerajaan Jilid 59 nombor 23 tambahan 1 bertarik 9 November 2006. Beliau berkata keputusan itu bertujuan untuk menjaga kebesaran dan kehormatan institusi diraja di negeri tersebut. Denyut Nadi, suara rakyat bergema di channel ini, kita jaga kita, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Sementara itu tuan-tuan dan puan-puan, difahamkan juga, dilaporkan juga flashback Datuk Seri Najib Tun Razak juga telah digantung darjah kebesarannya oleh negeri Selangor. Apakah kita akan melihat penggantungan ataupun penarikan demi penarikan, penggantungan demi penggantungan darjah kebesaran Datuk Seri Najib Tun Razak dan Rosmah Mansur? Berikutan mereka telah pun dipenjarakan. Najib Razak sekarang sudah menjalani lebih kurang 3 minggu penjara di Sungai, di penjara Kajang. Manakala Rosmah Mansur pula telah dijatuhi hukuman penjara 10 tahun dan denda 970 juta ringgit Malaysia. Kita nantikan bersama-sama drama demi drama politik negara Malaysia. Denyut Nadi, suara rakyat terus bergema di channel ini. Kita jumpa lagi. Bye-bye.
bawah tekanan, tidak pernah marah, memberi pembelaan massa dan membuat semua keputusan yang betul. Keputusan lima hakim adalah keputusan kolektif. Ketua hakim adalah juru cakap. Jadi Mahkamah Persekutuan bertindak dengan cemerlang dan ia sepatutnya bertindak sebagai rangsangan psikologi yang hebat kepada semua hakim yang lain. Kerana ini adalah lima hakim kanan kami. Jadi jika anda seorang magistrat atau hakim mahkamah tinggi, anda akan mendapat inspirasi dan berkata, oh, ketua badan kehakiman dan empat anggota kanan melakukan demikian. Saya juga boleh melakukannya. Ia hebat dan memberi inspirasi. Nampaknya, Najib menjejaskan peluangnya sendiri untuk pengampunan pada masa hadapan dengan kelakuannya. Halangan terbesarnya ialah dia mempunyai empat kes jenayah yang belum terselesai. Okey. Demikian tuan-tuan dan puan-puan, panjang lagi sebenarnya, amat-amat panjang. Okey, tapi saya habiskanlah, biarlah panjang kali ini tapi saya akan habiskan. Sekalipun tidak mempunyai empat kes yang belum selesai, dengan jelas tidak menunjukkan bahawa dia telah berubah, kata soal Malaysia Kini. Tepat sekali, anda lihat mereka akan meminta dokumen dan bukti untuk menunjukkan bahawa dia telah berubah. Dia belum pun berada di penjara selama seminggu. Pembaruan adalah selepas anda menjalani hukuman penjara. Kerana jika anda telah disabitkan dengan kesalahan merogol atau menculik atau membunuh, anda telah disabitkan ataupun untuk kesalahan kecil seperti mencuri roti dari pasar dan anda mendapat 2 tahun, anda juga boleh memohon pengampunan. Dalam setiap kes, anda mesti menunjukkan perubahan dan penyesalan. Banduan sering menunjukkan bahawa mereka melakukan kerja tambahan seperti membantu di dapur penjara, melakukan kebajikan, bekerja di kebun, membantu rakan-rakan banduan lain. Mereka berusaha untuk berubah dan ini diakui orang-orang lain. Secara takrifan, ini bermakna tempoh masa yang substansial dalam penjara. Kemudian soalan yang paling-paling penting adalah, Malaysia Kini bertanya, bolehkah Seri Paduka meneruskan pengampunannya tanpa lembaga pengampunan? Tidak, jawapannya adalah tidak. Baginda duduk di dalam lembaga pengampunan. Seri Paduka selalu mempengerusikannya. Prosedur tersebut dinyatakan secara terperinci dalam perkara 42. Malaysia Kini bertanya lagi, saya tidak dapat mengelak daripada merasakan hujah pembelaan sepanjang tiga peringkat mahkamah tidak begitu kukuh. Bagaimana anda mempertikaikan kes itu jika anda adalah peguam bela dalam perbicaraan SRC? Kata Tommy Thomas, saya akan menasihati Najib untuk mengaku bersalah sahaja. Saya telah mengendalikan beberapa kes sivil dengan hujah yang lemah. Dan kami memberitahu pelanggan, lihat, kami tidak akan berjaya. Itulah satu perkara yang baik tentang undang-undang. Ia boleh dijangkakan. Dalam banyak cara, undang-undang boleh dipercayai, pasti. Dan undang-undang menggalakkan penyelesaian. Dan untuk mendapatkan sedikit gambaran tentang bagaimana kes itu akan berakhir, pergi berjumpa dengan peguam yang baik yang boleh membaca mahkamah dan peguam akan berkata, tolong jangan buang masa. Itulah sebabnya di seluruh dunia, tertuduh mengaku bersalah atau pihak bertelaga bersetuju dengan penyelesaian. Okey, panjang lagi, saya tidak akan habiskan membaca. Kamu boleh baca di malaysiakini.com. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Pasti ramai ingin tahu peluang untuk Najib Razak dapat pengampunan awal atau tidak. Nampaknya setelah semakin hari semakin saya belajar-belajar dan belajar, nampaknya sebenarnya Najib Razak tidak ada peluang, hampir mustahil untuk dia mendapat pengampunan serta-merta. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, berikut ialah prosedur di dalam pengampunan di Malaysia, dikongsikan oleh bekas peguam negara Malaysia, Tommy Thomas. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, di Malaysia Kini, pengampunan untuk Najib tidak sah sekarang, kata bekas peguam negara ini. Dalam bahagian keempat dan terakhir untuk temu bual eksklusif bersama James Chai dan P. Gunasegaram, bekas peguam negara Malaysia iaitu Tommy Thomas yang memulakan pertuduhan undang-undang terhadap bekas Perdana Menteri iaitu Najib Razak dan yang lain, membicarakan topik kompleks iaitu tentang pengampunan. Malaysia Kini bertanya kepada bekas peguam negara ini, katanya, kita beralih kepada isu pengampunan secara sah. Apakah proses untuk pengampunan dalam kes Najib? Kemudian Tommy Thomas menjawab, saya gembira anda bertanya. Terdapat begitu banyak maklumat yang salah. Pertama, anda mesti ingat pengampunan di Malaysia
Jin nyatakan dalam perkara 42 Perlembagaan Persekutuan dan adalah berbahaya untuk membandingkannya dengan negara yang lain kerana ia adalah mekanisme yang Malaysia yang unik. Terdapat lembaga pengampunan di semua negeri yang dipengerusikan oleh Raja-Raja Melayu. Kita hanya perlu fokus kepada wilayah persekutuan kerana mahkamah yang berkaitan adalah Mahkamah Jalan Duta. Jadi lembaga pengampunan wilayah persekutuan dipengerusikan oleh Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan Menteri Wilayah Persekutuan adalah ahlinya. Begitu juga AG dan 3 atau 4 anggota masyarakat sivil. Jadi pada asasnya, setiap mereka yang telah dibicarakan di Mahkamah Kuala Lumpur berada di bawah Lembaga Pengampunan Kuala Lumpur. Terdapat kira-kira 50,000 banduan di penjara pada ketika ini, banduan yang telah disabitkan kesalahan. Kesemua 50,000 banduan ini berhak memohon pengampunan di bawah perkara 42 Perlembagaan Persekutuan itu. Terdapat masalah yang praktikal, iaitu kerana jika 50,000 memohon serentak, lembaga pengampunan akan runtuh. Mereka tidak dapat menampung sebegitu banyak. Jadi terdapat proses yang dibina dan diikuti selama beberapa dekad sejak merdeka. Pada asasnya, anda perlu menjalani 1/3 daripada hukuman penjara sebelum memohon. 1/3 daripada hukuman penjara sebelum memohon. Makna kata dalam kes Najib, secara asasnya dia perlu dipenjara sekurang-kurangnya 4 tahun. Malaysia kini seperti bertanya seperti yang dikendaki mengikut perlembagaan. Kemudian bekas peguam negara ini menjawab, saya fikir ia lebih kepada konvensyen. Jika tidak, akan terdapat terlalu banyak permohonan. Ia hanya praktikal. Setiap banduan hendaklah dilayan sama rata. Lembaga pengampunan wilayah persekutuan bermesyuara 3 atau 4 kali setahun secara tradisinya. Setiap kali mereka bermesyuarat, mereka mempertimbangkan kira-kira 10 permohonan. Jadi katakan pada setiap tahun mereka mempunyai 50 permohonan oleh 50 banduan. Jadi masalah pertama ialah bagaimana anda menjadi salah seorang daripada 50 itu. Anda tidak boleh melompat giliran. Ada masa menunggu. Jika Najib perlu menunggu giliran, jika tidak, anda tidak adil kepada banduan yang lain yang telah menunggu selama bertahun-tahun sebelum mengemukakan permohonan mereka. Mari kita pertimbangkan seterusnya apa yang berlaku apabila lembaga pengampunan bermesyuarat. Keseluruhan idea pengampunan adalah bahawa banduan mesti menunjukkan bukti, oleh itu anda perlu menjalani hukuman penjara selama 3 atau 4 tahun untuk menunjukkan bahawa anda telah berubah. Anda perlu membuka lembaran baru dan tidak akan terlibat dengan jenayah lagi. Bagaimana anda membuktikannya? Semua banduan pasti akan mengatakan bahawa mereka telah berubah. Kenyataan banduan tidak membawa makna kerana ia demi kepentingan diri sendiri. Jadi ia mesti disokong oleh pegawai parol, pegawai penjara, kaki tangan hospital dan pelbagai lagi sumber yang bebas. Lebih banyak rujukannya.